animal katakan lagi. Sali. Kali dulu. Miane, mia maru kapan ikhlan ni? Mila helaga inno kaya sali katte. Arah itu kelabu nalar gate dua kena itu kelabu nalar kodukur sebete dah ini sarma kaya ni. Di santa iya danne. Ya sama denny kimi ne? Oh, mana ya? Kita mana? Iya deh, dia panjat deh. Iya. Emang ya kan gua emang sih kayaknya bintara menendari. Mana apa ya dah ni makat tu. Dah tahu tak pun? Oh. Hei, dah tiba aku bayi dah tadi. Oh, hari. Kalau apa lagi dah tiba aku bayi sali dah tadi lagi tu. Tiba aku ganas. Dah ni makat. Ini mana? Ini ada. Hah? Ini ada.